Positive displacement pump tutorial number six. A single acting, single cylinder positive displacement pump is used to drain a uh, excavation. The pump has a bore of 150 mm and a stroke of 400 millimeters. The suction and discharge pipes are both of 50 millimeters diameter. The suction pipe being two meter long, and the discharge is six meters above the level of water excavation. The suction lift to the pump is 1.5 meter while the discharge is 6 meters above the level of the water surface in the excavation. In the absence of any chambers of either pump suction or discharge, calculate for A and B, the absolute pressure head in the cylinder at the start and at the middle of each stroke. If the pump drive is at 0.2 revolution per second, and may be assumed to be simple harmonic, also determine the maximum pump speed if separation is to be avoided on the piston face. Assume a friction factor of 0.01 for both pipes, a pump slip of 4%, and At atmosphere pressure of 10.3 meters of water and a fluid vapor pressure of 2.4 meters. So, dalam soalan ini, dia menunjukkan, saya harap tuan-tuan uh, boleh imagine bentuk pipe yang dikatakan adalah seperti ini. Kita mempunyai sebuah piston pump di sini, diameter 150 mm, stroke 400 mm, maknanya panjang ia bergerak daripada sini ke sini adalah 400mm mempunyai 2 meter panjang pipe pada suction dengan 50 diameter dan 15 meter panjang pipe pada discharge dengan diameter 50mm dan ketinggian uh, aras air sehinggalah ke piston adalah 1.5 ini adalah suction head dan daripada piston ke atas air adalah 4.5 meter kerana total di sini adalah 6 meter oleh itu suction eh, delivery head adalah 4.5 meter General expression untuk absolute head uh, boleh ditulis dengan rumus berikut iaitu absolute head sama dengan atmospheric head ditolakkan dengan suction head ditolakkan acceleration head head suction dan ditolakkan dengan friction and head pada suction. Yang dimaksudkan simple harmonic ialah apabila pergerakan piston boleh ditunjukkan sebagai uh, hubungan sine ataupun sine wave line. Oleh itu, kita boleh menulis U sama dengan R omega sin omega T dan jejari adalah separuh daripada total stroke length. Dua perkara ini telah kita bincangkan di dalam pembelajaran yang terdahulu. Oleh itu, untuk mencari silinder head at, uh, at start of suction stroke, kita bolehlah pertama kali, pertama kita menulis semua sekali parameter yang telah kita ketahui. Kita mengetahui bahawa U sama dengan kosong kerana pada start section, kita dapati bahawa angle adalah sama dengan kosong. Oleh itu, sin kosong sin sifar adalah sama dengan sifar oleh itu had laju u akan sama dengan sifar secara logiknya juga kita boleh berfikir uh, seketika sebelum ia bermula kita dapati bahawa silinder berada di dalam keadaan pegun head atmospheric head adalah 10.3 meter diberi dalam soalan suction head kita boleh lihat daripada gambar rajah Uh, aras air di bawah sehinggalah ke uh, titik tengah piston pump kita adalah setinggi 1.5 meter. Untuk mencari acceleration head dalam suction, kita boleh menggunakan rumus ini dan rumus ini telah dibincangkan di dalam pembelajaran yang terdahulu. Kemudian kita mengira untuk acceleration head, kita tahu dalam keadaan start, omega t sama dengan kosong oleh itu cos omega t menjadi sama dengan 1 oleh itu kita mengguna, kita aa, menggunakan rumus ini sahaja setelah cos omega t menjadi 1 kita masukkan semua sekali nilai yang terlibat di dalam aa, pengiraan oleh itu kita boleh dapati bahawa acceleration head at suction sama dengan 0.579 meter Kemudian kita di sini kita perlu berhati-hati kerana omega rumusnya sebelum ini saya beri sebagai 2 pi n over 60. Uh, n adalah rpm per second. Tetapi apabila halaju piston pump diberi di dalam keadaan rotate uh, revolution per second ataupun rad per second. So uh, memadai untuk kita menggunakan 2 pi rad. 2 pi rad. Head of Suction Friction, uh, Head of Friction at Suction boleh ditulis dengan menggunakan rumus ini. Saya rasa rumus ini telah diterangkan di dalam nota yang terdahulu. Kemudian kita masukkan nilai omega t sama dengan kosong dalam keadaan at start condition dan kita dapati bahawa sin omega sama dengan kosong. Oleh itu, kita boleh simpulkan bahawa Friction head pada suction adalah sama dengan kosong. Oleh itu, absolute head boleh dikira seperti berikut. Atmospheric head ditolakkan dengan suction head, ditolakkan acceleration head at suction dan ditolakkan dengan frictional head at suction. Kita masukkan semua nilai yang telah kita ketahui dan kita dapati bahawa uh, absolute head adalah 8.221 meter. Kemudian kita mengira cylinder head at end of suction stroke. Seperti yang kita ketahui, sudutnya adalah pi. Oleh itu, cos omega t sama dengan negatif 1. Kita boleh mengira dengan pengiraan yang sama seperti di atas. Head of acceleration, x suction adalah minus 0.579 meter. Frictional head sekali lagi bersamaan dengan kosong kerana sudut uh, menjadi theta, eh, menjadi pi dan pi juga akan menghasilkan sin theta sama dengan kosong. Oleh itu, kita boleh mendapatkan total absolute head pada end of suction at end of suction stroke di sini sebanyak 9.379 meter. Kemudian kita perlu uh, mengira silinder absolute head pada uh, mid suction oleh itu pada kedudukan mid, mid mid suction stroke di sini kita mempunyai masih lagi mempunyai tekanan atmosfera 10.3 kita mempunyai suction head 1.5 dan uh, kita perlu untuk mengira apakah uh, acceleration head pada suction ini adalah rumus yang yang kita gunakan sebelum ini kita masukkan semua nilai dan sudut adalah pi per 2 ini akan menghasilkan cos bersamaan dengan sifar. Oleh itu, acceleration head pada suction adalah bersamaan dengan kosong meter. Untuk mencari friction head pada suction, kita boleh menggunakan rumus ini. Pada mid stroke, kita dapati bahawa sudutnya adalah pi per 2. Ia akan menghasilkan sin omega t bersamaan dengan 1. Dan kita boleh masukkan nilai tersebut di sini. Sekali lagi saya ingatkan bahawa aa, nilai omega di sini kita menggunakan rad per second. Oleh itu rumus menjadi 2 aa, Omega di sini akan menjadi 2 pi didiratkan dengan aa, hal laju di dalam radian per second. Oleh itu kita akan dapat frictional head pada suction adalah sebanyak 0.1 meter. Dan untuk mengira keseluruhan head, kita bolehlah menggunakan rumus ini iaitu dengan cara menolakkan atmospheric pressure, ditolakkan dengan suction head, ditolakkan dengan acceleration head dan ditolakkan dengan frictional head. Kita boleh dapati pada mid-stroke, absolute head adalah 8.696 meter. Kemudian, kita boleh mengira absolute head aa, di dalam silinder ketika discharge dengan menggunakan rumus ini. Beza di antara absolute head aa, di dalam discharge dan juga absolute head di dalam suction ialah di dalam discharge, kita perlu menambahkan semua sekali head yang ada di dalam sistem kita. Idea dia mudah. Di dalam suction, kita perlu untuk Mem mem mendapatkan keadaan vacuum yang paling sesuai. Oleh itu, kita kena menolakkan dengan semua sekali apa sahaja rintangan yang berlaku di dalam suction pipe. Itu sebab di dalam mencari absolute head, ketika suction pipe kita perlu menolakkan dengan suction head acceleration at suction dan juga frictional head ketika suction. Tetapi ketika delivery atau uh, di dalam discharge pipe, kita perlu overcome semua sekali resisten ataupun halangan yang ada di dalam delivery pipe. Oleh itu, kita perlu campurkan dengan semua sekali halangan ataupun head yang ada di dalam delivery pipe. Oleh itu, absolute head uh, boleh dicari dengan cara menambahkan atmospheric head dicampurkan dengan delivery head, dicampurkan dengan acceleration at delivery dan dicampurkan dengan uh, frictional head at delivery. Di dalam keadaan at start di condition, kita tahu bahawa atmospheric pressure adalah 10.3 meter delivery head ialah 4.5 meter walaupun di dalam gambar rajah menulis 6 meter tetapi kita perlu faham delivery head membawa maksud adalah jarak ataupun ketinggian daripada uh, titik tengah piston hinggalah ke ketinggian air yang ingin ataupun uh, sehinggalah ketinggian outlet oleh itu kita dapati daripada gambar rajah saya rasa pelajar boleh melihat semula slide yang menunjukkan gambar rajah pump ini uh, kita perlu menolakkan 6 meter dengan 1.5 meter. Oleh itu, delivery head akan menjadi 4.5 meter. Untuk mencari acceleration head for delivery, kita boleh menggunakan rumus ini. Dan pada keadaan start, kita anggap bahawa sudutnya adalah kosong. Oleh itu, nilai kos akan bersamaan dengan 1. Kita boleh ringkaskan persamaan di atas menjadi seperti ini. Kita masukkan semua sekali nilai. Sekali lagi saya ingatkan bahawa omega di sini perlu berhati-hati kerana di dalam soalan omega diberi dalam bentuk rate per second ataupun revolution per second. Kemudian kita boleh uh, selesaikan persamaan ini kita boleh dapat acceleration head at delivery adalah bersamaan dengan 4.347 meter. Kemudian kita boleh mengira uh, frictional delivery. Ini adalah rumus untuk frictional delivery. Kita masukkan uh, nilai dan kita dapati bahawa uh, frictional delivery adalah sama dengan kosong. Oleh itu kita boleh mengira uh, total absolute head dengan cara mencampurkan semua sekali nilai yang kita ada dan ini adalah nilai-nilai uh, tersebut. Kita boleh dapati ia sama dengan 19.147 meter. Sekarang kita uh, mengira untuk discharge stroke. Pada discharge uh, stroke, kita beranggapan bahawa theta adalah sama dengan 180 darjah. Saya rasa tuan-tuan boleh melakukan pengiraan ini sendiri. Kita akan uh, mendapati bahawa head of atmospheric adalah sama, 10.3, delivery head masih lagi sama, 4.5 dan frictional head juga sama iaitu kosong tetapi di dalam uh, acceleration head kita dapati bahawa ia menjadi negatif, negatif 4.347 oleh itu absolute head di dalam piston menjadi 10.453 meter. Dan ini adalah pengiraan untuk uh, absolute head di dalam keadaan mid-discharge stroke, maknanya dalam keadaan uh, piston berada di tengah-tengah. Atmospheric head 10.3, delivery head masih lagi 4.5 meter. Frictional head boleh dikira dengan menggunakan rumus ini dan kita boleh selesaikan dengan beranggapan bahawa theta di sini omega t adalah sama dengan pi per 2 dan kita boleh dapat nilai frictional head untuk delivery adalah 0.72 meter dan kita boleh dapatkan total absolute head dengan mencampurkan semua sekali nilai yang kita ada di mana frictional head uh, bersamaan dengan 0.721 dan uh, acceleration head sama dengan kosong oleh itu kita boleh mendapat jumlah absolute head adalah 15.521 meter Soalan seterusnya, kita perlu untuk mengira apakah halaju maksimum yang boleh dijalankan ke atas pump sebelum ia uh, berlaku separation. Seperti yang kita faham, salah satu uh, tanda separation adalah berlakunya bubble atau kita kata separation is defined as the production of vapour in the cylinder of pump suction. Oleh itu... Uh, kita tahu bahawa separation berlaku ketika suction ataupun ketika air disedut masuk ke dalam piston. Di situlah di mana kemungkinan kita kata bubble akan berlaku ataupun udara disedut masuk di dalam piston pump. Oleh itu, kita ada daripada soalan telah diberi hint bahawa kita perlu mengekalkan tekanan sekurang-kurangnya 2.4 meter absolut kerana jika tekanan lebih kurang daripada itu, kita dapati bahawa uh, bubble akan uh, masuk uh, di dalam sistem. Oleh itu, uh, selalunya untuk pengiraan ini, kita akan menggunakan kedudukan start of suction stroke. Dan di dalam uh, keadaan start condition, kita dapati bahawa omega t sama dengan kosong. Oleh itu, kita boleh mengira total absolute head adalah seperti berikut yang saya pernah nyatakan sebelum ini kita perlu tolak dengan semua nilai uh, head yang kita ada dan kita akan masukkan safety head yang telah diberikan dalam soalan iaitu 2.4 meter absolute kita masukkan 2.4 meter atmospheric pressure 10.3 suction head adalah 1.5 dan uh, acceleration head kita boleh kira dengan menggunakan rumus ini dalam keadaan omega t sama dengan kosong dan friction head kita dapati nilainya adalah kosong kerana di dalam frictional head, dia menggunakan rumus sin. Oleh itu, sin kosong akan menghasilkan nilai kosong. Dan kita boleh mengira di sini, uh, di dalam uh, rumus untuk acceleration, kita punya satu unknown iaitu omega. Dan kita boleh mengira nilai omega di sini. Omega di sini adalah 17.44 meter. Um, 17.44 Kemudian kita boleh uh, punca kuasa 2 di sini, kita uh, dapat 4.176 radian per second. Oleh itu, untuk menukar unit radian per second kepada revolution per second, kita perlu membahagikan dengan 2 pi, kita boleh dapat 0.66454 revolution per second. Kemudian kita boleh darabkan lagi dengan 60 kerana kita perlu mengira dalam bentuk RPM, iaitu kita perlu mengubah daripada unit saat kepada unit minit kita dapat sekitar 39.87 revolution per minit, bolehlah kita mengatakan bahawa maksimum had laju yang sesuai dengan pump tersebut adalah sekitar 40 rpm. Dan nilai 40 rpm ini merupakan had laju maksimum pump untuk beroperasi tanpa berlaku separation. Jika kita lebih laju daripada nilai ini, separation akan berlaku di dalam piston.